baby. We could give this to someone. Okay. Hello. Lion kat rumah. Tu. Monkey. Ayah. Ah. No. I'm scared again. Oh, the monkey's here. Oh. Biar. Monkey. Can I have this? Ah, you want to give monkey? Mah. Nanti dia datang lagi. Tak, dia datang dan dia buat geng. Ha, takut dia buat geng mah. Apa dah ni rumah dah. Nyama macam mana kat monkey tadi, Nyama? Oh, go away. Lagi? Oh. Ha, makan. Nyama, monkey nak Nyama punya cheese, how? Boleh? Nyami, monkey kata kena take Nyama punya cheese? Boleh tak? Ha. Oh, laju pula. Nak ni? Ha. Monkey nak cheese, boleh? Boleh? Boleh. Boleh. Mama, apa? Dia bagi apa? Maria. Mana monkey? Ni tak berani naik dah. Harimau ada. Oh. Harimau ada ni. Oh, tu yang letak harimau tu.